Akan rekod dulu untuk kelas kita ini sebab semua video sebenarnya cikgu ada rekod cuma cikgu belum upload lagi belum upload lagi kerana kesibukan tapi jangan risau Okey, cikgu akan upload semula Okey, dan kamu boleh lihat semula lah okay, segala video-video kelas kita ya Okey, baik baru-baru ini kita ada lihat tentang tentang bab ini ya iaitu pengaruh pergerakan bumi Okey terhadap cuaca dan juga iklim. So kita tahu bumi sebenarnya bergerak ada dua cara iaitu putaran dan juga peredaran bumi. Ingat tu. Okey, ah bumi beredar ataupun bergerak dengan dua cara. Ah okey dengan dua cara. Jom kita lihat. Okey, iaitu putaran bumi yang di sini dan juga peredaran bumi. Okey dan ada kesan-kesan dia apabila berlaku putaran dan juga peredaran. So baru-baru ini kita lihat tentang tentang uh, apa tentang uh, pergerakan bumi dan kita ada lihat juga berkaitan dengan uh, putaran bumi di atas paksinya. So inilah dia putaran bumi yang mana bumi ini berputar pada paksinya yang mempunyai kecondongan sudut 23 1/2 darjah okey pada satah yang tegak dan putaran bumi ingat eh bumi berputar daripada arah barat ke timur. eh Ingat tu ya, jangan lupa tentang ini. Selalu pelajar keliru. Okey, iaitu bumi putaran bumi adalah dari para, daripada arah barat ke timur. ah dan juga dia mengikut arah lawan pusingan jam. Okey, lawan pusingan jam. Ingat tu. Okey. Dan satu putaran yang lengkap mengambil masa 24 jam ataupun satu satu hari. Is okay Damia. Ah, is okay. Baik dan kita dah belajar juga tentang kejadian siang dan malam. Okey, ini antara kesan-kesan putaran bumi yang kita lihat sebagai sebagai contoh. Okey, kesan putaran buminya adalah seperti kita lihat yang pertama iaitu kejadian siang dan malam. Ha, memang sekarang ni kita siang, ada setengah kawasan di bumi ini mengalami malam. Ah ha, kejadian siang dan malam. Okey, kemudian juga kita dah lihat perbezaan waktu tempatan di mana kita tahu bahawa Apabila bumi berputar maka ada kawasan-kawasan itu yang waktunya berbeza antara satu sama lain. Ah kerana apa? Kerana tidak aa, tidak aa, apa? Tidak kita kata tidak sama dia punya masa itu. Okey. Dan juga kita telah lihat berkaitan dengan zon-zon waktu ini dan juga pembiasan angin lazim di mana okey angin yang datang daripada Uh, daripada barat ke timur akan menghasilkan daya graviti dan ini menyebabkan angin itu terpesong ataupun terbias ya pembiasan angin lazim okey dan satu lagi yang kita lihat iaitu kejadian pasang surut air laut ah ha, pasang surut air laut so inilah uh, kita kata kesan-kesan daripada putaran bumi okey putaran bumi so, Yeah betul hari ini kita nak lihat berkaitan dengan peredaran bumi. Okey. So, seperti mana yang kita tahu, okey, kita akan uh, mulakan dengan ini ya. Uh, bumi beredar. Okey, bumi beredar mengelilingi matahari. Tengok eh, ejaan pun salah. Mahatari, bukan mahatari, matahari. <laughs> okey, mahatari ya, matahari. Mengikut arah lawan jam. Okey, okey Nadine. Okey, arah lawan jam. Okey. Jadi satu peredaran yang lengkap mengambil masa 365 satu per empat hari atau satu tahun. Ah. Kan cikgu dah dah apa dah bagi tahu kan pada minggu lepas. Sebenarnya sebenarnya bumi beredar mengelilingi matahari 365 hari satu per empat ataupun 365 hari 6 jam. Maknanya kan, let's say lah, let's say kamu boleh imagine katakan satu tahun tu 365 hari, kemudian pada 1 Januari ya, maknanya let's say lah katakan tahun 2020. Kenaplah 365 hari kan 2020. Kemudian masuk 1 Januari, 3, 1 Januari 2021 pada pukul 6 pagi. Ya, yeah, enam pagi itu barulah betul-betul lengkap satu putaran bumi. Ah, satu putaran bumi barulah betul-betul lengkap. Ah, kerana apa? Kerana satu per tu bersamaan enam jam. Jadi daripada pukul dua belas tengah malam tu sampai pukul enam pagi kan enam jam kan? Jadi itulah baru lengkap pukul enam pagi baru lengkap satu tahun. Ah, jadi oleh kerana kita tahu bahawa okey 6 jam itu tidak dikira tapi kita tahu bahawa tengah malam tu uh, apa bila jam pukul 12 saja kan pukul 12 saja jam pukul 12 saja pada uh, 31 Disember 2020 pada pukul uh, apa pukul 12 tengah malam tu kita pun sambut ye happy new year happy new year kan kita sambut happy new year sebenarnya kita kita terawal belum masuk lagi sebenarnya belum masuk lagi. Tapi kita celebrate pada pukul 12 tengah malam. Sebab pukul 1 tu dah masuk dah masuk satu hari bulan Januari 2021. So, untuk untuk kita katakan untuk memudahkan pengiraan, maka 6 jam tadi, okey daripada pukul 12 tengah malam sampai pukul 6 pagi tu, 6 jam itu tidak dikira di situ. Tapi diambil, disimpan untuk selama 4 tahun. Okey, selama 4 tahun. So pada tahun 2020 ambil 6 jam, 2021 ambil 6 jam lagi, 2022 ambil 6 jam lagi dan 2023 ambil 6 jam lagi. 6 12 18 24. 24 jam. Sebab itu tahun 2023 itu akan jadi tahun tahun lompat. Maka Februari akan ada 29 hari. Kebiasaannya tiga tahun yang pertama tu Februari kan 28 hari je. Tapi tahun yang keempat akan jadi 29 hari. Itulah dah dikatakan sebagai tahun lompat. Ha. Boleh faham eh? Boleh faham eh? Tentang tahun lompat dan juga uh, apa peredaran bumi mengelilingi matahari tu. Boleh faham tak ni? Ha. Okey, baik. Bagus. Ha, itu peredaran bumi ya. Okey. So kita lihat di sini. Okey, kita lihat di sini ada aphelion dan juga perihelion. Ah, kita lihat di sini ya. Uh, ini istilah-istilah daripada sudut geografi. Istilah dari sudut geografi iaitu perihelion merupakan jarak bumi yang paling hampir dengan matahari dan berlaku kira-kira dua minggu selepas solstice musim sejuk. Aa, nanti kita lihat solstice musim sejuk ya. So yang ini ya, yang ini dikatakan sebagai perihelion, iaitu jarak bumi yang paling dekat dengan matahari, iaitu sedekat mana? 147 juta kilometer dekatnya. Kan? 147 juta kilometer dekatnya. <laughs> Okey. Solstice tu apa cikgu? Ah bagus. Nanti kita akan lihat. Nanti kita akan lihat solstice tu apa. Bagus. Kemudian aphelion. Ah aphelion pula iaitu jarak bumi yang paling jauh daripada matahari dan ini berlaku kira-kira dua minggu selepas solstice musim panas. Ah so kalau kita lihat di sini aphelion ah lagi jauh lah. Ah aphelion ini iaitu 152 juta kilometer. Ah 152 juta kilometer. Itu memang jauh. Okey. <laughs> itu memang jauh. Sebenarnya, okey, jarak yang paling hampir ialah 147 juta kilometer daripada bumi ke matahari dan itu dipanggil perihelion dan juga kalau uh, jarak paling jauh 152 juta kilometer dipanggil aphelion. Ya, yeah, aphelion. Ah sebab dia sejuk. Yes, betul Farid Samsah. Dia sejuk. Okay. Baik. Tadi ada pertanyaan tentang apa itu solstice? Aa, apa itu solstice? Ha, jom kita tengok. Solstice ini sebenarnya adalah berkaitan dengan kejadian empat musim. So kita lihat di sini apakah kesan-kesan daripada peredaran bumi mengelilingi matahari. So berlakulah kejadian empat musim. Tapi bukan semua orang eh. Ah empat bukan semua kawasan dia di kawasan yang beriklim sederhana. Sebagai contoh, kalau kita lihat di sini, inilah dia. Okey, bermula dengan musim panas. Okey, mula-mula. Okey, kalau kita lihat daripada musim panas akan pergi ke musim luruh. Selepas musim luruh akan pergi ke musim musim sejuk. Selepas musim sejuk dia akan pergi ke musim musim bunga. Aa, kita tak ada Kita lagi banyak musim kita ada Kita ada banyak musim Ah, Kita ada musim panas Kita ada musim hujan Atau musim tengkujuh Musim durian aa, Kemudian musim rambutan ha, tu belum kira musim aa, Musim K-pop lagi Belum musim musim drama pukul tujuh Kemudian ui, banyak musim kita <laughs> Banyak Ah okey memang banyak musim kita kan. <laughs> musim bola sepak yes ah uh, memang terlalu banyak ah uh, mungkin musim raya musim cuti sekolah musim SPM oh banyak kita banyak memang banyak gila banyak jadi tak terkejar geografi sebenarnya macam tu uh, musim kuarantin aduh banyaknya <gillum> musim exam yes ah uh, musim cuti sekolah Allah banyaknya musim kita kan ah uh, jadi dia orang ada empat je kita macam-macam uh, <laughs> musim demam <laughs> Okey, baik. Jadi kalau kita lihat, ya, yeah. okey, kawasan beriklim sederhana ada empat musim ini. Sebenarnya ada penjelasan yang kita kata sebagai apa? Sebagai penjelasan yang kita boleh faham. Sebenarnya macam ni, okey. Mula-mula katakanlah musim panas. Okey, musim panas sebenarnya adalah musim di mana cuaca yang memang suhu yang tinggi dan kita lihat, eh, pokok-pokok semua berbuah dan juga yes dipanggil summer. Kemudian apabila mereka nak menghampiri musim sejuk, okey, apabila nak menghampiri musim sejuk, pokok-pokok akan menggugurkan daunnya. Pokok-pokok akan menggugurkan daunnya, okey, sebab apa? Bersedia untuk musim sejuk. Sebab itu masa waktu pokok-pokok tu gugurkan daunnya itu dipanggil musim luruh, iaitu luruhnya daun-daun di pokok-pokok. Sebab apa? Sebab nak bersedia untuk pergi ke musim musim sejuk. So bila musim sejuk, pokok-pokok dah tak ada daun. Ah, nampak tak? Sebab apa? Sebab pokok tahu bahawa kalau katakan pokok-pokok masih kekalkan daun, bermakna pokok itu akan jadi berat. Sebab apa? Sebab dia menampung salji yang turun. Jadi sebab itu pokok-pokok nanti kalau menampung salji yang berat itu, pokok itu akan tumbang. Ah, jadi sebab itu, okey, pokok-pokok akan gugurkan daunnya, kemudian selepas itu berlakulah musim sejuk. Okey, kemudian daripada musim sejuk ini, okey, daripada musim sejuk ini, apabila selepas tamat musim sejuk, maka datanglah cahaya matahari itu, maka daun-daun akan kembali, kembali ber apa, daun-daun akan kembali uh, berbunga dan juga pokok-pokok pun kembali berbunga. Dan waktu inilah tubuhnya daun-daun. Sebab apa? Nak bersedia untuk musim musim panas. Aa, bersedia untuk musim panas. Daripada sini, so dia baru pergi ke musim panas. So maknanya apa tahu? Boleh dianggap bahawa setiap musim ini berlaku selama tiga bulan. Iaitu tiga bulan musim panas, tiga bulan musim luruh, tiga bulan musim sejuk dan tiga bulan musim buga. Total ada dua belas bulan. Itu sebenarnya. Ah, nampak susunan dia. Eh? Ah, jadi bersebab kenapa setiap musim ini berlaku, ada sebab dia. Ah, itu kita nak bagi fahamlah. lah. Oh memanglah. Aa, ah, memanglah dia kena musim luruh dulu. Lepas tu baru musim sejuk. Ah, okay? Ah, itu yang dikatakan dengan empat musim. So, kejadian empat musim ni berlaku di mana cikgu? Yes, betul. Okay, musim panas dia orang cuti. Uh, musim bunga dia orang dia orang belajar. Kemudian musim luruh pun dia orang belajar. Okey. jadi itulah yang berlaku. Memanglah uh, lamalah. Kita lagi lama. Ingat cuti nak dekat setahun dah PKP nya pasal. Okey. Baik. Okey. Baik. Kemudian kita lihat kejadian empat musim di mana? Di hemisfera utara dan hemisfera selatan. So kita lihat di sini. Okey. Musim bunga berlaku daripada march okey ini hemisfera utara sahaja eh ah uh, hemisfera utara maknanya apa di kawasan-kawasan yang mana daripada garisan khatulistiwa tu dan ke atas iaitu negara-negara seperti apa Amerika Syarikat begitu juga uh, England dan juga Eropah dan China dan pelbagai lagi semua negara-negara di atas itu akan mengalami okey ah uh, hemis itu ber, berada di hemisfera utara ya yeah, hemisfera utara dan pada March hingga Mei, okay, March, April, Mei, okay, musim bunga. March, April, Mei, musim bunga. Selepas musim bunga, okay, Jun, okay, Jun, Julai, Ogos, musim panas. Kemudian, okay, September, Oktober, November, okay, musim luruh ataupun musim gugur daun. Ya, yeah. matahari bergerak ke bumi bergerak? Okey, bumi yang bergerak mengelilingi matahari. Ah, bumi ialah bumi yang bergerak, matahari tak bergerak. Bumi yang bergerak mengelilingi matahari. Ah, okey. Dan pada musim sejuk, okey, iaitu daripada Disember hingga Februari. Disember, Januari, Februari, Tiga bulan. So totalnya adalah tiga bulan. Ya, yeah, betul. Okey. So itu ialah yang berlaku kepada hemisfera utara. Hemisfera selatan iaitu negara-negara di bawah garisan khatulistiwa itu musim bunga mereka adalah berlaku pada September hingga November. Kemudian musim panas pada Disember hingga Februari. Kemudian luruh pula pada bulan Mac hingga bulan Mei dan musim sejuk adalah okey pada Jun hingga Ogos. So dia berbeza. Ya, yeah? so dia berbeza. Ah uh, okey. So kalau kita lihat eh Soalan dia, mengapakah bulan Disember sering dirujuk sebagai musim sejuk? Ha, sebabnya apa? Sebabnya kebanyakan negara-negara yang ada di dunia ini, negara-negara itu terletak di hemisfera utara. Dan mostly pada bulan Disember, hemisfera utara mengalami musim musim sejuk. Ya, yeah, sebab ujung tahun musim sejuk. Nah, okay. Dan negara-negara itu banyak berlaku banyak uh, berada di hemisfera utara. Jadi sebab itu uh, biasanya dirujuk sebagai musim sejuk iaitu pada bulan Disember. Ah okey ya. Yeah. Okey, so itu yang berlaku di sana. So kita lihat di sini peredaran bumi mengelilingi matahari dan kecondongan. Okey kita lihat eh. Peredaran bumi mengelilingi matahari dan kecondongan paksi bumi ini menyebabkan kedudukan matahari okey pada waktu tengah hari berubah-ubah seiring dengan perubahan musim. Ah okey nak pindah ke USA okey ah okey USA pun boleh ah okey baik kita lihat di sini. Apa yang berlaku di sini ah inilah dia menjawab soalan ini okey iaitu Okey, kalau daripada 30 eh pada 21 Mac Okey, berlakulah equinox musim bunga. Okey. Bermula daripada atas, equinox musim bunga. Okey. Kemudian dibawa ke sebelah kiri. Iaitu musim, musim panas. Solstice, musim panas. Okey. Okey, bagus soalan tu. Dia adalah satu nama. Okey, equinox dan juga solstice ni dia adalah satu nama. Yang mana, cikgu ingat maksud dia tu. Tapi... Uh, lupa sebenarnya uh, berkaitan dengan maksud sebenar equinox dan juga solstice. Sebab kalau kita lihat equinox ni berada di atas dan di bawah. Contohnya equinox musim bunga, solstice musim panas. Kemudian berlaku lagi equinox musim luruh, okey, equinox musim luruh dan juga satu lagi solstice musim sejuk. Ah uh, nampak tak? Ah, okay. Ya, yeah. di sini equinox tu uh, dan juga solstice tu kalau tak silap cikgu berkaitan dengan kedudukan matahari. Tapi nanti cikgu semak balik. Okey, jangan risau nanti cikgu semak balik. Tetapi yang paling penting sebenarnya kamu kena tahu apa tahu berkaitan dengan dia punya pergerakan. Daripada musim bunga, okey dia pergi ke musim musim panas. Daripada musim panas, dia pergi ke musim musim luruh dan musim luruh okey dia akan pergi ke okey musim sejuk dan daripada musim sejuk dia akan bergerak pergi ke musim musim bunga balik so dia akan sentiasa berpusing-pusing musim itu okey so macam ni nak ingat cikgu senang je okey atas bawah equinox kiri dan kanan solstice nampak tak gambar rajah tu ya atas dan bawah equinox kiri dan kanan Ah, solstice. Ah, jadi itu senang nak ingat. Okey. Jadi kalau kita lihat equinox musim bunga dan kalau nak tahu susunan dia mudah saja. Mula-mula atas musim bunga. Bunga, okey, kemudian musim panas, kemudian musim luruh dan musim musim sejuk. So dia susun macam tu. Ah, nampak. Atas bawah equinox, kiri kanan solstice. Ah, jadi itulah sebenarnya yang kalau memudahkan nak ingat eh sebab biasanya okey kalau soalan geografi kadang-kadang dia ada berikan gambaran ini ah ha, gambaran ini dan kamu kena tahu apakah yang kedudukannya yes kena ingat kedudukan dia kena ingat kedudukan dia sebab itu cikgu ajar kamu cara nak ingat iaitu yes iaitu equinox okey equinox dan equinox atas bawah kiri dan kanan ialah solstice dan solstice okey solstice dan solstice Kemudian bermula dengan musim bunga, musim panas, thank you. Okey, musim bunga, musim panas, kemudian bawang musim luruh dan sebelah kanan itu musim musim uh, sejuk. So itu turutan dia. Okey, uh, sebab apa? Cikgu rasa inilah cara yang paling mudah sebab apa tahu. Dah tunjuk gambar. Kamu kena ingat gambar aja. Oh, okey tengok betul-betul. Oh, equinox. Equinox ke atas kemudian equinox di bawah. Okey, kemudian solstice di kiri dan solstice di kanan. Ah, perbezaan musim pula bunga, panas, luruh, sejuk. Ya, yeah. bunga panas luruh sejuk. Ah, macam tu. Ah, jadi senang nak ingat, gambar semanya senang nak ingat. Okey, gambar senang nak ingat. So, itulah yang kita nak kita nak uh, apa lihat pada hari ini iaitu berkaitan dengan kejadian empat musim. Sofa ada soalan tak nak tanya? Ada apa-apa soalan nak tanya? Ha ah, tak, tak, tak ada boleh eh. Ah okey. So ini yang berkaitan ingat ni ya eh, sebab soalan memang pernah ditanyakan tentang kedudukan equinox dan juga kedudukan musim-musim ini. Saya ah nak tanya, uh, dalam ha, silakan. Gambar rajah gambar angin dia tunjuk um, dari segi atas atas telah atas ke bawah, bawah atas bawah okey macam eh uh, gambar yang dia arah dia tunjuk ke atas terima kasih aha kenapa dengan atas tu tak saya curious je oh okey sebenarnya okey sebenarnya kalau kita lihat dia memang tunjukkan bumi itu di atas tetapi sebenarnya bukanlah atas sebenarnya kalau betul-betul okey matahari di tengah so dia ke okay, apa depan belakang kiri dan kanan macam tu je dia berpusing macam tu kan bumi kan berputar mengelilingi matahari macam tu kan jadi sebenarnya bukanlah dia pusing atas bawah atas bawah macam tu tak dia tak pusing macam ni dia pusing macam ni tetapi gambaran ini kita lihat daripada atas. Ah kita lihat daripada atas oh bumi bergerak macam tu. So kita lihat daripada atas. Ah so sebenarnya kita lihat daripada atas. Bukanlah bumi ni sebenarnya dia berputar atas bawah atas bawah matahari tak. Dia berputar tetap berputar macam ni. Ah okey mengelilingi. Ah okey. ini gambaran daripada atas. Ya, ah gambar atas. Okey. Uh, tak apa tak apa itu curious betul uh, kadang-kadang ya yeah, pelajar ada curious kenapa dia kat atas eh? sebab kita nampak dia straight kan betul it's okay ah uh, it's it's okay uh, ada berdasarkan gambar ini ah uh, betul uh, ramai yang mungkin akan tanya uh, ada yang menanya, bumi dekat ke dengan matahari macam tu sebenarnya bumi tak adalah dekat macam ni sebenarnya kita tahu kan bahawa dekat sini kadang-kadang kadang ada ada uh, planet lagi begitu juga kat sini ada planet lagi Betul tak? Ah, kan kita belajar kat sini dengan kat sini kan ada planet lagi. Ah, cuma dalam pergerakan ini tak payahlah nak tunjukkan kedua-dua kedua-dua planet yang lain. Ah, betul. Ah, ada ada Marikh kan. Ah, kalau kita lihat ada Utarit ya. Kan? Utarit ke Uranus. Ah, Pluto tak ada Pluto situ. Kan? Ah, jadi sebab itu dia tidak dia tidak tunjukkan dua dua planet yang lain ditunjukkan bumi sahaja. Ah, okay. So ah, jadi itu sebenarnya ini gambaran daripada atas. Ya, yeah, gambaran daripada atas. Kalau kita lihat kalaulah kalaulah kamu naik, okay kan matahari macam tu, bumi beredar macam ni. Katakanlah kamu naik helikopter, okay. Kamu tengok daripada atas, kamu tengok ke bawah. Oh, bumi berputar. Ah, macam itulah sebenarnya. Tapi mana ada mana ada apa helikopter naik sampai ke angkasa tak ada kan. Aa, tak ada belum lagi kan. <laughs> Yang naik ke angkasa dan tembak-tembak tu -tembak, banyak kat Star Wars eh Star Wars. Ha, filem Star Wars tu banyak. Aa, okay. Aa, siap siap perang-perang lagi peperangan di angkasa kan. <laughs> Okey. Doraemon ke ha, tu boleh lah kan. Hakikatnya tak ada. Okey. Baik aya contohnya negara yang mengalami empat musim mengikut benua iaitu ada benua Asia, ada Amerika Utara, ada Eropah dan juga ada Australia. Ha, ini. Okey, ha, negara yang mengalami empat musim mengikut benua. Ada empat musim ya. So, kita lihat inilah dia yang berlaku sebenar-benarnya berlaku. Kita lihat eh. Ya. Baik. Ikunos musim bunga, apa yang berlaku? Ah, okay. Kalau kita lihat di sini, okay, equinox musim bunga sebenarnya apa yang berlaku adalah, okay, kita lihat pada 21 Mac, okay, ah, pada 21 Mac, okay, matahari, okay, ingat eh, equinox musim bunga, ah, okay, yaitu matahari tegak, ah, matahari pada waktu tengah hari ya, matahari tengah hari tegak di atas kepala di garisan khatulistiwa. Dia punya tegak tu, matahari betul-betul tegak di atas kepala eh. Ah ha, di kalau kamu duduk di garisan khatulistiwa. Ah ha, garisan khatulistiwa, kalau kamu berdiri dekat situ matahari betul-betul tegak sehingga kan eh, sehingga kan kamu tak nampak bayang kamu. Kamu tengok ke bawah kan tak ada bayang. Tak ada bayang kamu. Ah ha, waktu ini eh, kalau betul-betul tegak. Ah ha, jadi itu yang dikatakan Aa, pada waktu yang berlaku pada waktu equinox musim bunga. Ah tak nampak. So biasanya kan kalau tengah hari kan kita berdiri nampak bayang kita sikit kan. Bayang ke kiri ke ke kanan ke kan. Aa, tapi kalau kamu berada di tengah-tengah garis khatulistiwa kamu akan lihat matahari di atas kepala dan kamu lihat ke bawah tak ada bayang kamu. Sebab dia betul-betul tegak di atas kepala. Ah jadi pada musim aa, equinox musim bunga ni, ya. Yeah, macam mana matahari duduk tegak? Mana ada matahari duduk? Okey, matahari tak duduk tegak. Pandai kamu yang berdiri tegak, matahari betul-betul tegak di atas kepala. Tegak tu maksudnya adalah sebaris dengan kepala kamu. Ah, sebaris dengan kepala kamu. Ah, itu yang dikatakan tegak. Ah, okey, itu dipanggil tegak. <laughs> okey, ah, itu yang berlaku. Itu kalau dekat pandai. Ini jauh. Ini jauh. Kalau matahari tegak atas kepala bukan kita mati. Itu kalau dekat. Tak berlaku lagi. Ha, tegak tu maknanya cahayanya. Ha, cahayanya betul-betul tegak. Ha, tak faham baca ayat buku teks. Ha, sebab tu cikgu kena explain. Ha, kena explain. Kamu tahu tak? Kalau katakan matahari tu. Matahari tu ya. Kalau katakan dengan bumi. Dengan matahari ni. Kalau matahari dekat dekat sikit saja dekat sikit saja dengan matahari apa bumi ni dekat dengan matahari sikit bumi itu sebenarnya akan mengalami kepanasan yang melampau dan kalau bergerak sikit lagi terbakar ah nampak tak betapa panasnya cahaya matahari itu jadi sebab itu tak ada istilah matahari betul-betul atas kepala tak ada tak ada tak ada ah cahayanya cahayanya cahaya matahari itu Ah, okay. Ah, itu. Ada. Ah, bila? Masa bila? Masa nanti? Ah, di pada masa nanti. <laughs> di pada masa nanti ada. Eh? Ah, tahu, tahu. Ah, bagus pada Samza. Selalu ingat mati. <laughs> okay, okay. Ah, selalu ingat mati ya. Eh? Ah, bagus. Ah, okay. Saja, saja nak tanya lah. Eh? Kamu tahu tak? Okay. Uh, adanya orang-orang yang uh, apa? Adanya orang-orang yang uh, apa selalu ingat mati. Uh, kamu tahu siapa? Uh, okay, orang-orang uh, yang selalu ingat mati ni apa tahu? Biasanya kumpulan-kumpulan, kumpulan-kumpulan heavy metal, rock rock metal daripada barat tu. Uh, sebab dia selalu jerit apa? Die, die, die. Oh, memang dia ingat mati betul. Beriman sungguh dia orang. Okay. <laughs> Jadi, okay, aduh ya, okay, ya yeah, betul, okay, kita sambung. Not always ya, yeah. okay, kita lihat. Hemisfera utara pada uh, equinox musim bunga pada waktu musim bunga ini, hemisfera utara, ah uh, yes yeah, akasem, okey ah uh, betul, hemisfera utara mengalami musim bunga, ah uh, dan juga hemisfera selatan mengalami musim luruh. Ha, so hampir semua kawasan okay, di permukaan bumi okay, mengalami tempoh siang dan malam yang sama panjang. Maknanya sama panjang tu 12 jam 12 jam macam itulah. Ah ha, pada waktu ini ya matahari tegak. So pada waktu ini siang dan malam sama panjang. Ah ha, ingat dia punya dia punya sifat di sini ya iaitu pada waktu equinox musim luruh ni okey sorry musim bunga ni okey so tempo siang dan malam sama panjang maknanya 12 jam 12 jam ah, tetapi kalau kamu pergi kepada solstice musim panas eh pada 21 Jun juga mesti dua Ah okey apa dia solstice musim panas a ah, okay. solstice musim panas pada 21 Jun ya eh, matahari tengah hari tegak di atas kepala di garisan sartan. Ah garisan sartan iaitu 23 1/2 darjah utara tegak di situ maka hemisfera utara mengalami musim musim panas dan hemisfera selatan mengalami musim musim sejuk. So kawasan di hemisfera utara akan mengalami waktu siang yang lebih panjang Berbanding dengan waktu waktu malam, ah, dan kawasan di hemisfera selatan, okey, waktu malamnya lebih panjang berbanding dengan ah, waktu siang. Ah, dia kalau hemisfera utara, okey, siangnya lebih panjang. Manakala hemisfera selatan malamnya lebih panjang. Dan kutub utara akan mengalami aing ah, ingat eh. Kutub Utara mengalami 24 jam siang. Manakala Kutub Selatan mengalami 24 jam malam. Iaitu daripada Mei hingga Oktober. Ah, 24 jam malam kau. Ah, ya yeah, betul. Jadi itu yang berlaku sebenarnya. Dan um, sebenarnya dia tak ada gambaran di sini. Cikgu tunjukkan gambarannya. Okey, cikgu tunjukkan gambarannya di sinilah. Okey di sini. Okey kita lihat. Um, kita nak lihat berkaitan dengan solstice musim panas dan solstice musim sejuk ni sebenarnya. Uh, Okey. Hmm, mana dia? Okey. Baik. Apa yang cikgu nak tunjukkan sebenarnya adalah berkaitan begini. Okey. Baik. So kita lihat pada musim bunga ni. Okey. Perasan tak bahawa okey. Uh, sebenarnya pada musim bunga ini matahari akan tegak di mana tahu iaitu tegak di garisan katulisiwa ini okey garisan katulisiwa ini okey uh, matahari tegak di sini maka menyebabkan sini 12 jam siang dan sini 12 jam malam ah itu pada musim bunga tetapi pada musim solstice ni perasan tak matahari dia tegak di mana mataharinya tegak di garisan sartan. Nampak tak di sini ada garisan sartan. Matahari ni straight, okay. Dapat 90 darjah dia punya, okay. Matahari tu cahaya matahari tu tegak di garisan sartan menyebabkan kawasan di sini, okay, panas dia, okay, siang dia lebih panjang, okay, dan di sebelah bawah pula kutub bawah kutub selatan ini ataupun di bawah hemisfera selatan ini ini mengalami malam yang lebih panjang. Dan kutub utara kita lihat eh sebab kutub utara ni lebih dekat dengan matahari berbanding kutub selatan. Sebab itu kutub utara akan mengalami apa? Mengalami mengalami siang selama 24 jam. Ah 24 jam siang. Ah, Okey, siang ah, Okey Manakala Kutub selatan di bawah ini pula Mengalami 24 jam Ya, yeah, 24 jam Malam ah, Malam Nampak tak? Ah, sebab kedudukan bumi itu sendiri Kedudukan bumi itu sendiri Menyebabkan Dianya sengit sikit Maka sebab itu dia dia uh, yang kutub utara 24 jam siang dan kutub selatan 24 jam malam. Nampak tak? Daripada gambaran ini pun kita tahu oh sebab itu sebelah hemisfera utara dia siang lebih panjang daripada malam. Manakala yang sebelah kutub selatan di bawah hemisfera selatan dia malam lebih panjang sebab dia jauh daripada matahari. Nampak tak? Ah jauh daripada matahari sebab itulah Okey, keadaan-keadaan ini berlaku. Boleh faham? Ha, semua macam apa benda ni cikgu? <laughs> boleh faham tak ni? Ah. Ha, ha, ah, ha, ha, Azim boleh ha, ha, ah agak-agak. Ah, -agak. ha, okey. Yeah, itulah yang berlaku. Ini dipanggil solstice musim panas. Ah, ha, okey. Ha, kalau tak faham tanya jangan jangan biarkan diri anda diselubungi misteri. Tak faham tanya. Okey. <laughs> ya, yeah, memang kali pertama, okey, kali pertama mungkin kamu akan kata apa, benda ni kan. Uh, tapi tak apa. Jangan risau. Okey. Uh, okay. So kita lihat di sini itu berkaitan dengan uh, solstice musim panas. Selepas solstice musim panas berlaku pula seterusnya tiga bulan seterusnya yaitu equinox musim musim luruh ataupun musim gugur yang bermula pada 23 September dan pada waktu ini kalau kita lihat ya okey pada waktu ini yaitu matahari tegak di atas kepala okey di garisan khatulistiwa dan hemisfera utara ini okey kali ini hemisfera utara mengalami musim luruh manakala hemisfera selatan mengalami musim bunga dan hampir semua kawasan di permukaan bumi sekali lagi mengalami tempo siang dan malam yang sama panjang. Aa, dia dia macam seolah-olah bertukar-tukar. Okay, mula-mula, okay, kalau kita lihat, okay, pada waktu equinox, okay, maknanya apa? Waktu siang dan malam sama panjang, dan semua tempat dapat siang dan malam. Ah, tapi bila waktu solstice saja, maka akan ada kawasan yang berlaku siang lebih panjang malam lebih pendek dan ada tempat yang malam lebih panjang siang lebih pendek contohnya kalau kita lihat di sini berkaitan dengan okey solstice musim sejuk ah, solstice musim sejuk pula pada 22 Disember matahari tengah hari tegak di atas kepala di garisan jadi iaitu 23 darjah selatan so Hemisfera utara akan mengalami musim sejuk dan hemisfera selatan akan mengalami musim musim panas. So, waktu siang, okey, waktu siang di kawasan hemisfera selatan, ya, hemisfera selatan lebih panjang berbanding dengan waktu malam manakala waktu malam di hemisfera utara lebih panjang berbanding dengan waktu siang. Dan kutub selatan ah ha, ini pula eh kutub selatan mengalami 24 jam siang manakala kutub utara mengalami 24 jam malam ha, ha, ha. nampak tak ah ha, okey ah ha, dan apakah penjelasannya cikgu okey kalau nak cikgu jelaskan mudah saja kita lihat di sini ya ah ha, ni okey pada equinox musim luruh ni okey garisan matahari berada di mana tahu iaitu garisan matahari berada di tegak di garisan katulistiwa menyebabkan ni garisan tengah-tengah garisan katulistiwa menyebabkan apa tahu uh, apa bumi ini mengalami waktu siang dan malam yang sama panjang 12 jam 12 jam uh, 12 jam okey uh, 12 jam uh, dan bawah pun 12 jam jugalah. okey so sama panjang tetapi apabila pergi kepada solstis musim sejuk. Ah ha, solstis musim sejuk yang ini eh. Okey, sekarang ni cuba kamu perhatikan betul-betul cahaya matahari yang berada di uh, di sini kalau kita lihat arrow ni cahaya matahari tu dia tegak terus pergi ke mana? Pergi ke garisan ya garisan ini iaitu garisan garisan sartan. Garisan sartan ini terletak di hemisfera selatan menyebabkan kalau kita lihat okey kawasan ini okey akan mengalami siang yang lebih panjang sebab kawasan ini yang dapat cahaya matahari yang lebih dekat kawasan ini lebih dekat dengan cahaya matahari berbanding yang lain-lain nampak so yang ini dapat cahaya matahari ini dapat siang dan kutub selatan pada waktu ini sebab dia dekat dengan matahari dia akan dapat 24 jam 24 jam siang. Okay, 24 jam siang. Ah, mana kala, okay, bahagian atas ini pula, okay, kalau kita lihat bahagian atas ini, hemisfera utara. Hemisfera utara, dia punya waktu malam lebih panjang daripada waktu siang. Malah, kutub utara, okay, mengalami, mengalami 24 jam, okay, malam. Ah nampak tak? Ah, 24 jam malam. So sebab itu dipanggil solstice. Ah, okay. ah nampak tak? <laughs> ah sekarang boleh faham ke tak? Ah masing-masing macam ya. Yeah. Tengok pada gambar tu pun tahu dah. Ah tengok pada gambar pun dah tahu dah. Okay, silakan ah, Mardia Uh, is there a place in this world that has a few gravity and can make everything float if we carry any kind of object yeah um okay selagi kamu berada di atas bumi okay kamu tidak ada cara untuk menentang graviti okay melainkan melainkan dua cara iaitu pertama kamu terapung dalam air kalau kamu terapung dalam air kamu berenang ya sebenarnya itu adalah cecair itu adalah menyebabkan kamu menentang graviti sebab graviti akan tarik kamu ke bawah okay. graviti tarik kamu ke bawah tapi air itu menghalang graviti untuk tarik kamu ke bawah satu lagi iaitu apabila kamu terbang menghampiri menghampiri angkasa okay. menghampiri angkasa maka graviti semakin kurang dan anda akan terapung. Uh, namun di tempat lain tak ada. Okay, masih lagi di atas bumi tak ada. Okay, uh, itu caranya Mardia. Okay, baik. So Nadine dengan Vina version kata dah faham dua kali ganda. Okay, <laughs> baik. Yang lain-lain boleh faham tak? Ha, uh, okay. Bolehlah, bolehlah, uh, boleh boleh, uh, Boleh uh, Ah bolehlah kan. Ha, uh, Baik, angin sebenarnya dia tak mengapungkan kamu tapi dia menolak kamu. Dia menolak kamu, dia tak mengapungkan tapi dia menolak. Ah, ha, ya. Ah. Ha. Sebenarnya angin tu apa? Angin tu apa? Angin tu adalah udara yang bergerak. Angin tu ialah udara yang bergerak. Graviti dalam bumi, graviti yang tarik kamu uh, ke apa? Ke atas uh, ke atas tanah. Sebab itu kalau kamu berdiri, macam cikgu cakap itu kan kalau let's say kamu kamu okey kejap okey um, okey okay. um, okay. uh, let's say lah let's say let's say kalau katakan kamu bergerak ataupun kamu uh, berdiri di bawah ini okey uh, macam ni kan okey uh, let's say lah kamu terbalik lah kan okey uh, kepala ni kan uh, kepala di bawah kaki ke atas semua kan adakah kamu akan jatuh ke bawah tidak. Okay. Kenapa kamu tak jatuh ke bawah? Kerana ada tarikan graviti bumi. Aa, ada tarikan graviti menyebabkan kamu tak rasa pun sebenarnya kamu di bawah ke, di tepi ke. Okay. Aa, kamu tak rasa. Sebab apa? Sebab tarikan graviti di bumi ini. Ya. Yeah. Okay. Tarikan graviti di bumi ini menyebabkan kamu kamu statik kat situ. Ah, kan. Jadi Ya, bumi ni sfera. Yes, betul. Dan sebab itu cikgu uh, apa paling penting. Ah uh, silakan Khalis. Okey, cikgu faham, okey. Sebab itu, okey, penekanan kepada apa tahu? Ah uh, okey, you welcome Khalis. Sebab itu, penekanan kepada gambaran ini penting. Okey. Penekanan kepada gambaran ini sangat penting, iaitu berkaitan dengan gambar-gambar yang kita lihat ini okay di manakah bumi okey garisan cahaya matahari tu kalau kamu lihat betul, -betul okey dia kena kat mana oh kena kat garisan ini ah garisan ini maka garisan itu adalah garisan garisan jadi nampak ah garisan jadi ini so garisan jadi ini menyebabkan apa cahaya matahari akan lebih banyak kat sini ah kawasan-kawasan sini sebab itu kawasan sini menjadi lebih panjang siangnya Aa, dan kawasan di atas ini pula lebih panjang malamnya. Aa, Kutub Utara akan mengalami 24 jam malam. Itu yang bila 24 jam malam sebenarnya orang cakap kan habis cikgu gelap macam lah sepanjang, sepanjang bulan tu. Sebenarnya dia gelap tapi nanti kan dia akan ada cahaya matahari yang sikit-sikit aja. Dan cahaya matahari yang sikit-sikit itulah yang membentuk aurora yang membentuk aurora yang berlaku di mana? Yang berlaku di kutub utara. Aurora tu ialah cahaya matahari yang sikit-sikit tu. Ah, yes. Ya yeah, di Alaska semua kan. So aurora tu sebenarnya adalah cahaya matahari ah yang dapat sikit-sikit aja. Ah, contohnya macam ah ni cikgu tunjuk. Ah nampak aurora ni. Okey dekat belakang cikgu ni. Aurora ni sebenarnya cahaya matahari. Nggih okay, cahaya matahari yang Sebenarnya berlaku pada pada musim solstice, musim sejuk ni. Ah, ya, yeah. so cahaya matahari lah ni sebenarnya. Cahaya matahari. Ah, tapi di sini Kutub Utara ni 24 jam malam. Ada orang ke tinggal di Kutub Utara? Ada. Para saintis dan juga para pengkaji-pengkaji lah. Dia tak ada orang manusia yang tinggal kat situ. Ah, Santa Claus, percaya sangatlah kau Santa Claus ni. Ah, okay, Então, <tuh>, okay, cikgu. Ya. Yeah. Tempat paling selamat ialah selamat memang selamat daripada COVID, tapi masalahnya selamat ke kau, kau nak hidup? Tesco tak ada, 99 Speedmart tak ada, sekolah tak ada. Putih saja semua kan. Apa kau nak buat? Kan? Takkan hari-hari nak makan apa? Air batu campur. Mentang-mentanglah ais banyak, ambil ais kemudian masuk. okay, makan air batu campur. Hari-hari makan ABC. Takkanlah macam tu kan? <laughs> Okey, Yeah. Mana ada sekolah? Kan? Yeah. Tak ada. Tak ada orang. KFC pun tak ada. Ha, Afrina lagi lah hebat. KFC dia naknya. KFC pun tak ada. MACD. MACD tak payah tanyalah lah. Hmm. T-Live eh? <laughs> Line. Line pun tak ada. Ya, uh, line pun tak ada. Uh, okay. <laughs> Kelas geografi memang tetap ada. Uh, memang tetap ada. Eh. Uh, okay. Baik. So, itu berkaitan dengan okay, berkaitan dengan uh, keadaan equinox sebenarnya. Eh. Okay. So, uh, nanti kita akan lihat uh, fenomena gerhana matahari. Dan uh, mungkin kalau... Uh, <laughs> Phone pun tak ada. Eh. Ah, okey. Nadin, ah kata tadi ada emergency. Ah. Ah, ada emergency ah. tadi. Patut masuk uh. sebab masuk balik. dah dah siap dah semua. Oh, eh, em macam emergency kamu tu. <laughs> tak siap kerja rumah lah tu. Ah. okey. Ah tapi tak apa. Cikgu tengok Nadin makin lama makin sihat nampaknya. Kan? Ah bahagia tu. Ah okey, bahagia tak apa. Apa Nadin, tak apa. Uh, ingat lagi dulu nadin kecil-kecil je kan sekarang dah ni bagus okey baik <laughs> ah uh, jom kita tengok ah uh, okey uh, untuk memberi gambaran ah uh, okey inilah dia kalau kita lihat kutub utara sekali lagi eh kalau orang tanya ah ni di kutub utara ni di atas ni okey ah uh, iaitu di greenland ni apa yang ada mana ada apa apa kan putih aje kan Aa, tak ada apa-apa di kutub utara ni kalau kita lihat sendiri pun Adalah kawasan di ujung-ujung tu yang mungkin ada Mungkin ada laluan mungkin ada orang pergi apa semua kan tapi aa, Kalau kita lihat memang tak ada apa-apa Nampak Wifi ada Wifi mana ada aa, Habis 5.30 kejap lagi habis aa, Ini last ni last Ini last, last. Greenland tapi macam white land <laughs> Okay greenland tapi macam white land. Ah, jom kita tengok apa yang ada di kawasan ini. Ah okey. Kok mana tahu jumpa Santa Claus eh macam kau cakap kan. Santa Claus. Ah nampak. Ah. Yes. Ah okey. So ini kawasan dia pada musim panas tau. Kutub Utara di pada musim panas. Ah. Ah yeah, tapi cantik. Yes, memang cantik. Ah memang cantik. Uh, kalau kita lihat uh, ini kawasan-kawasan dia dan uh, air pun ada lagi ni. Okey, sungai. Uh, nampak tak? Ha, uh, waktu mas uh, apa musim panas memang cantik tapi perasan tak eh? Uh, yes. <laughs> yeah, river. Dan kamu lihat eh, tak ada pun pokok-pokok besar. Perasan tak? Dia tak ada pokok besar, dia rumput aja. Nampak tak? ah ha, dia tanah dan juga rumput-rumput. Tak ada ya. Okey, tak ada pokok yang besar-besar. Nampak tak? Ah ha, semua pokok yang kecil-kecil. Kenapa? -kecil. Kerana pokok-pokok Kerana ini akan hidup selama 6 bulan aja. Lepas tu bila datang saja salji, semua mati. Ah ha, semua mati. Tak ada, tak ada pokok yang besar-besar, tak ada. Ah ha, tak ada. Ah ha. Why did we call Greenland but it is snowy and why did we call Poland but it is full with green, green grass? Ah uh, okay. <laughs> Baik. Um, ada sejarahnya. Ah uh, ada sejarahnya. Ah uh, tapi kalau cikgu nak cerita tak sempatlah sebab kita pun dah nak habis kelas. Ah uh, kan. Tapi